Okay guys, so ini adalah pulse oximeter. Okay, pulse oximeter ni digunakan untuk kira berapa banyak SpO2 pada kita, untuk kira SpO2 kita. So basically alat pulse oximeter ni boleh dibeli daripada farmasi. Saya rasa semua farmasi ada jual pulse oximeter ni, dan yang ni saya beli adalah yang paling murah yang farmasi tu adalah. Saya dapat benda ni dengan harga RM99 di farmasi. Tapi rasanya kalau beli secara online mungkin boleh dapat lebih murah daripada harga yang saya dapat, kan. So basically pulse oximeter ni memudahkan anda kalau anda nak tahu reading SpO2 anda lah. So mudah aje. Okay. So bateri diberi sekali. Jadi yang paling utama adalah macam mana nak on dan off lah. So ni pertama kali, kan. Jadi basically nak onkan benda tu kena exit dulu daripada function yang ada tu. Pergi pada exit dan tekan dengan lama. Okay, so bila dah exit tu, barulah kita masukkan jari. Okay, so reading lebih kurang 94 memula, then 95 naik sampai ke 96 lah. So basically 95 ke atas tu dikira okay lah, kan. So yang ni kalau anda rasa macam sesak nafas ke apa ke, tak boleh bernafas, kan, then anda boleh ambil awamnya SpO2 reading lah. And kalau 95 ke and above tu should be okay. Kalau dia turun ke 90 tu agak dikira kurang lah, kan. So biasanya 94, 95 to up to 99 lah anda boleh dapat, kan, the reading. So kalau anda tak ada pulse meter tu, anda juga boleh gunakan smartwatch. Ada smartwatch yang mempunyai function untuk dapatkan SpO2 macam ni. So bila awak pakai smartwatch pun, anda boleh dapatkan reading SpO2. So the reading about the same, 95%. Okay guys, sampai kita jumpa lagi. Thank you.